Baik, bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Salam sejahtera, selamat jumpa lagi Baik, kita sambung bahagian dua Setelah lama uh, berehat oh, Bukan berehat lah, saya ada urusan eh, sorry So, kita sambung ke soalan nombor enam Diagram 6.1 shows the graph of force Force against extension So, ada extension, uh, F lawan X eh uh, for spring P and Q. So kita ada dua bahan dekat situ, dua spring. Okey yang diplotkan atas satu graf eh, untuk analisis uh, nilai K. Uh, Okey sebenarnya in theory or in Hooke's law <coughs> whenever we have graph of f against x our gradient of the graph represent the value of k ha, uh, k tu apa pula K is the value of spring constant. Uh, spring constant tu apa pula? spring constant define the property of a material. Let's say the k-value is greater. Tapun a big k value shows that the object is less elastic. Or we can call it stiff. keras. Stiff, eh? Uh, less elastic. Less elastic. and vice versa lah kalau nilai k dia kecil maksudnya dia adalah satu bahan yang elastik apa pula maksud elastik elastik adalah property suatu bahan yang boleh kembali ke saiz dan bentuk asalnya apabila daya diangkat daripadanya so uh, Hafalah beberapa uh, terms di situ yang mustahak eh so k besar maksudnya keras sukar untuk diregangkan Okay. So, uh, first question question here is what is the meaning of elasticity? Ah ya? seperti yang saya dah maklum tadi, elasticity is a property satu sifat bahan to return to its original shape and size. Ya, akan kembali kepada uh, bentuk dan juga saiz asalnya after force acting on it remove. Apabila daya yang di aplikasikan kepadanya diangkat ataupun di, uh, uh, dilepaskan ok uh, dilepaskan, jadinya pendek cerita macam spring P ni kalau kita tarik spring P ke bawah ok, dan kita lepaskan, maka spring P akan kembali kepada panjang asalnya bentuk asalnya ok, uh, dan menunjukkan itulah maksud Uh, ataupun itulah men menunjukkan sifat elastik spring P. Ha uh, okey lah Alright B, calculate the value of spring constant for P. As I mentioned just now, spring constant daripada graph ni <coughs> daripada graph force against uh, extension is the gradient of the graph gradient. Okey, soalan minta cari yang P tau, bukan cari yang Q. Betul lah, uh? minta cari yang P. Okey. Minta cari yang P So, we are going to calculate the gradient for spring P Haa, daripada nilai gradient ni lah kita dapat nilai K untuk spring P Alright So, kita cuba cari uh, titik yang sesuai eh. Let's say um, Kita ambil one point here Okay, one point here Let's say I took this point Alright So, I have Allah So, I have here my Y and X value Sekejap Ok As for X value I have 0.3 And for the Y value I have here 30 So, kita nak cari gradient the Gradient kita ambil Beza paksi Y Bahagi dengan beza paksi X Okay, kenapa saya boleh buat macam tu? Saya tak pakai Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Itu adalah kerana graf ini bermula di origin. So, saya dah shortcut dah. Sebenarnya 30 tolak kosong. Bahagi dengan 0.3 tolak kosong. Tapi sebab mula kat origin, saya, saya buat macam uh, shortcut lah eh. So, it is 30 divide by 0.3. So, how much do we get here? tekan calculator jap, 30 bahagi 0.3 we have here 100 ok 100, kemudian kita tengok untuk kita dapatkan unit eh, untuk kita dapatkan unit in case awak terlupa ok, kita check balik tukar kali jap kita check balik apakah unit bagi paksi Y kita unit bagi paksi Y adalah Newton Kemudian operasi apa ni? Bahagi 0.3 is meter or centimeter. Tengok meter. Alright. So kadang-kadang soalan bagi centimeter eh. So sekarang meter. So Newton per meter. Boleh letak sini Newton slash meter. Ha, easy. Ataupun Newton meter negative 1 pun betul juga. Alright. So the question ask you to present the spring constant tukarlah kepada simbol K so spring constant untuk P is 100 newton per meter ok <coughs> next C1 based on diagram 6.1 and 6.2 compare the thickness thickness ni awak boleh tengok daripada rajah ni. memang nampak jelas eh P lebih tebal daripada Q ok so compare That's it, thickness p greater than thickness of q, and then the extension of p and q kita juga boleh tengok daripada raja. Okay, walaupun kita gantung dengan objek berjisim sama, okay, tapi q lebih uh, banyak extensionnya lebih besar extensionnya. So extension of p less than q. And how about the spring constant? The spring constant is Coming from the graph So sebabkan P Gradientnya lebih tinggi uh, Tengok je saya highlight Ini gradient untuk P Gradient means cerun uh, Cerun macam bukit kan uh, Ni bukit A Sini bukit B Sorry Sini bukit P Sini bukit Q uh, Bukit mana lagi cerun? Jawapannya bukit P lah So disebabkan kecerunan P lebih tinggi Maka spring constant P lebih besar Ok, dari soal jawapannya P lebih besar ya yeah? Right, all in the diagram All in the diagram Semua tiga-tiga ni Semua jawapan dalam Rajah ha, Tak logik kalau awak salah eh? Tak logik Right Dengan latihan insyaAllah Tak logik Kalau awak tak Boleh jawab Write D1 based on your answer. State the relationship between thickness of the wire. Okay, ingat je. Ya, kalau saya, saya suka highlight kat sini lah. Sebab saya nak tahu soalan dia. Kita nak hubung kaitkan thickness of wire of spring with the extension of the spring. So, kita gabungkan saja apa yang kita dah kita dah nyatakan tadi. The thicker the wire, the less the extension of wire. Maksudnya, kita rujuk kepada tapi kalau wayar itu tebal, maksudnya extension dia kecil. Kalau wayar itu nipis, extension dia besar. Okay, either one. Salah satu daripada tu lah awak nyatakan sebagai jawapan awak. D2, spring constant. Okay, kat sini kan bila kita baca D2, tiba-tiba eh, spring constant. Ha, sebab tu saya suka highlight perkataan di sini. Sebab awak kena baca semula. Okay, relationship between thickness of spring wire and spring constant. So hubungan antara ketebalan dengan spring constant. So the thicker the spring wire, the greater the spring constant. Tengok balik kepada uh, spring lah. Kalau lebih tebal, okay, spring P lebih tebal, k dia lebih besar. Okay, kalau nipis, k dia lebih kecil macam tu. Alright. So last one untuk soalan 6, name the law that relates to the above. Ha tadi pun saya ada sebut kan kan. Yang ni namanya hukum hooks. Oh, hukum hook. Ha, bahasa Melayu kan eh? hukum hooks. Kalau bahasa Inggeris hooks law. Kalau bahasa Melayu hook law. Ha tak adalah apostrophe s eh. Right, selesai soalan 6. Terus kepada soalan 7. Okay automatic switch. Uh, transistor eh. Diagram shows a transistor act as the current amplifier Sorry, bukan uh, automatic switch Current amplifier Apa maksud current amplifier eh? Sebenarnya kita nak gandakan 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 apa? Gandakan arus Okay Siapa yang kita gandakan tu? Sebenarnya konsepnya adalah We produce Ataupun we use small current small current to produce large current. Okey kita ada nama dia. Sebenarnya the small current refers to the base current and the large current that is produced is called the collector current. Dan secara asasnya eh? so we are producing we are using small current to produce large currents. Kalau kita boleh bandingkan I B dengan I C I C is much much greater than I B uh, nampak tak ada uh, sorry ya, uh, nampak tak ada dua tanda uh, inequality so lebih besar tu kan uh, bukan satu je, dua maksudnya besar, jauh lebih besar ok, so how much kejap lagi kita bincang macam mana kita nak kira tu berapa kali ganda cikgu uh, ada formula dia Baik, kita teruskan dengan uh, Membaca soalan eh. Apa apa kena soalan sekarang ni So dia bagi uh, rajah ke awak Dengan uh, label okay. Soalan A Name the type of transistor Jawapannya adalah NPN transistor Selesai Kenapa? Sebab anak panah Atau diode Dalam transistor itu menuju ke arah Collector So this is NPN transistor Alright B1, <coughs> based on diagram 7.1, state the current base. Uh, sorry, base current in milliampere. Dalam soalan sudah dinyatakan pada awak nilai base current. Okay, mana nilai base current? Ini dia, the base current is now 100 microampere. 100 microampere kita salin sini ya, eh. kita masukkan ke sini. 100 microampere which is equivalent to how many how much ampere berapa banyak uh, ampere sebenarnya ni kita tekan calculator 100 kalau siapa pakai 570 ms eh calculator hitam tu 570 awak tekan 100 awak tekan shift tekan 4 tekan sama dengan so the the calculator will give you one times 10 to the power of negative 4 ampere. This is in ampere. Okay, kita tukar ke unit SI dia dulu. Uh, kepada ampere dahulu. Kemudian kita nak tukar kepada mili. Untuk tukar dari ampere ke mili. Okay, kalau mili kita ganti 10 kuasa negatif 3. So, untuk dapatkan ke mili ampere. Kita perlu darab dengan 10 kuasa 3 bukan 10 kuasa negatif 3 10 kuasa 3 ok then kita dapat dalam mili ampere tekanlah calculator awak lagi darab 10 kuasa 3 so you end up with the final answer 0.1 mili ampere ok tukar-tukar ha, unit je simple kan pergi sana bahagi pergi sini darab macam lah boleh buat macam mana cara pun uh, asalkan dapatlah jawapan ni ada working dia Okay in case soalan ni bukan bernilai satu markah uh, mesti ada working lah kan takkan tiba-tiba dapat alright so this next question is the amplifier multiplication factor ha uh, ni saya katakan multiply multiplication factor iaitu faktor penggandaan. Tadi kan kita sembang. Yang saya cakap tadi, oh sebenarnya kita sedang menggandakan arus. Ha okey macam mana? IB sebenarnya jauh lebih besar daripada B. IB. Sorry, IC jauh lebih besar berganda-ganda daripada IB. Ha berapa banyak ganda? So kita pakai formula F <coughs> multiplication factor. So the symbol for multiplication factor is a beta symbol bentuk dia macam gitu. Okey. So untuk kita dapat berapa ganda, kita akan ambil nilai arus kolektor, pengumpul, kita bahagikan dengan arus tapak. Okey, IC bagi IB. Kita dapatlah how much. Okey. So IC how much IC here? IC kita 5 mA. <coughs> so 5 mili 10 kuasa negatif 3 bahagi okey ib pula so ib kat sini 100 mikro ampere 100 micro, micro adalah 10 kuasa negatif 6 so tekan kalkulator pelajar kita akan dapatlah jawapan multiplication factornya Okey 5 adalah 10 5 kalau ke kereta 570 eh awak tekan 5 lepas lepas tu shift uh, 5 5 mili bahagi 100 shift 4 micro there you go you get 50 as your final answer and it is unitless unitless uh, macam mana pula uh, kita boleh dapat jawapan yang unitless ni Kan here Unitnya Ampere Bahagi dengan lagi unitnya Ampere okay, Kita cancel off Kita dapat a unitless answer And in fact 50 sini membawa maksud apa? 50 kali ganda IC is 50 times greater than IB Itulah maksud faktor penggandaan kat sini Multiplication factor 50 kali ganda Besar ke tak besar tu Besar lah uh, Kalau kita buat IB kita satu misalnya IC kita dapat 50 uh, Berganda-ganda lebih Besar So this is current amplifier Circuit uh, Sebab tu kita aplikasikan kepada mikrofon misalnya kita hanya mengeluarkan suara yang bernada pelahan okey uh, dengan amplitude yang kecil okey So the amplifier uh, Amplifier yang ada dalam sistem uh, dalam circuit tu Akan menggandakan arus yang dihasilkan oleh suara anda Supaya suara anda yang dihasilkan itu Jadi lebih kuat uh, Ok, uh, tu contoh aplikasi yang ringkas lah Yang saya boleh cerita ke awak Moving on to C, The teacher's room at a school will be equipped with air conditioning <coughs> air conditioning amp. The proposed circuit as in diagram 7.2 Ok, ini rajah dia Kita ada transistor yang tak lengkap Kemudian kita ada P dan Q uh, Resistor Ok <coughs> Sorry uh, Next Soalan kata Soalan mention di sini Kita baca soalan je Apa kendak dia It was found that the air conditioner M That was installed did not work well to cool the teachers' room. Ya, bilik guru dia tak sejuk lah. Okay, so state the modification that need to be done to ensure the air conditioner can work properly and more efficiently. Maksudnya boleh berfungsi dengan baik dan juga boleh menyejukkan bilik guru. Nah, ada tiga pilihan di situ: circuit K, K L, K M kedudukan uh, HDR termistor dan juga the type of transistor yang kita nak uh, letakkan lah. jadual satu. Right, based on the table, state the modification that need to be done to ensure that air conditioner can work well and more efficiently. Pertama kita nak letak kedudukan termistor. Jawapannya adalah kita letakkan pada P. Jadi kita tengok kenapa kita letak pada P. Alright So sini Okay dekat mana P So P is here Kita letakkan HDR di sini Simbol HDR Okay dekat situ HDR Ataupun uh, Disebut dalam soalan, ni, soalan ni adalah Termister Is a resistor That the resistance depends on the The temperature Nilai sorry saya revise dalam bahasa Melayu sikit eh termistor ni apa dia adalah perintang okey perintang yang mana nilai rintangannya bergantung kepada suhu persekitaran jelas eh so apa maksud bergantung tu pelajar maksudnya pada keadaan panas Nilai rintangan HDR ataupun termistor akan drops. Itu uh, sifat dia. Itu sifat yang perlu anda hafal Kena hafal Yang ni tak boleh tolong lah Ni memang kena hafal Rintangan HDR akan turun jika berada dalam keadaan panas Dalam situasi panas uh, Sebab apalah saya nak letak dia di atas Yang tu kita akan bincangkan Sedang akan bincangkan eh uh, ni Nak bincang ni Right. Kenapa kita letak ke atas? Let's say this is a hot condition which is yang kita tak mahu dalam bilik guru. Kan bilik guru kita tak nak dia panas. So kita test dia pada keadaan panas. Okey, kalau kita letak HDR di atas, nilai rintangan untuk HDR akan drops. Now, dekat lita potential divider ni, apabila suatu uh, rintangan pada HDR kurang Nilai voltan pada HDL juga akan berkurang Awak oh, follow dia flow yang saya tengah cerita ni eh? Sebab saya dah pernah cerita dalam video yang lepas Ada satu trial tu saya cerita pasal automatic switch eh? So ikut perlahan-perlahan eh? Siapa yang tak pernah dengar lagi ikut perlahan Slow-slow Relax eh So HDR ni dalam keadaan panas Rintangan dia jadi rendah So does the Potential Difference Begitulah juga dengan Nilai beza keupayaan pada HDR Alright Lita ni dipanggil Potential Divider Lita ini Dipanggil Potential Divider Apa maksud Potential Divider? Potential Difference dan antara atas dengan bawah Akan alternate Ataupun kita akan uh, Sums up Potential Difference pada P dan Q Kita akan dapat 6 Okay. Contohnya, kalau P terima 5 volt, Q akan terima 1 volt. 5 tambah 1, 6. Contoh, eh. kalau Q terima 2 volt, maka P akan terima 4 volt. 4 tambah 2, 6. Okay. Satu lagi, kalau Q terima 5 volt, maka P terima 1 volt. 5 tambah 1, juga 6. That is what meant by potential divider. Divide into two but not of the same value. Dia akan bahagikan nilai potential difference battery ini kepada dua tapi bukanlah dengan nilai yang sama banyak. Sebab tu saya tak buat tiga tiga. Okay, saya tak buat tiga tiga because it could it cannot be like that. Tak akan jadi macam tu. So potential divider ni dia akan bahagikan 6 volt ni kepada dua tapi tak sama banyak. Ada yang besar, kalau atas besar, bawah kecil. Kalau bawah besar, atas kecil. Saya ulang eh. Kalau di atas besar, maka di bawah akan jadi kecil. Kalau di bawah besar, maka di atas akan jadi kecil. Alright. Saya padam lagi sekali. Hold that thought eh. Hold that thought. Hold that konsep yang saya dah ajar tadi Now saya tanya awak Just now yang 5 volt, 1 volt tu adalah potential difference eh? If the voltage up here Or the potential difference up here Is less Let's say 1 1 volt What happen to the voltage Or potential difference at Q Jadi 5 lah kan Sorry 15 pula dah Jadi 5 lah kan Meaning that the potential difference down here will be greater ok, so V dekat bawah ni akan jadi besar, itulah dia fungsi potential divider and, kalau awak cukup mahir dalam bidang elektrik ataupun uh, dalam tajuk elektrik you find out that whenever we have enough potential difference, meaning that we have enough energy given to the electrons energy akan diberi kepada elektron supaya elektron boleh mengalir and as a result we are going to produce a current in this circuit kita akan hasilkan arus dalam litar ini litar ni yang saya tengah highlight ni ya. litar ini dipanggil litar tapak base circuit so our IB will be here IB kita akan mengalir di situ. Okey, IB kita akan mengalir di situ dan our IB here uh, are going flow are going to form a form a a bridge that IC can flow. IC dia daripada atas ni dia akan flow through the transistor and switch on the relay and the uh, the air conditioner. Right. So kat atas Kalau saya letak HDR di bawah Maka nilai V di bawah akan jadi rendah Current IB tidak akan wujud Current IB tidak akan wujud Saya harap boleh faham eh Sebab uh, Antara tajuk yang Yang banyak points uh, Yang banyak I mean dia, Banyak dia punya konsep yang awak perlu Faham eh One by one adalah Automatic switch eh Alright So kita letak pada position P because the resistance of HDR will decrease during the hot condition and produce low voltage or potential difference on HDR. Yang ni saya ceritakan one layer je lah eh. Saya cerita kenapa letak kat atas sebab kita nak hasilkan rintangan rendah. Sebab apa kita nak hasilkan rintangan rendah? Sebab potential difference dekat HDR akan jadi rendah. And that doesn't tell you anything kan. Tu dia macam tergantung lah. Sebab tu saya cerita kenapa pula So bila voltan dekat atas rendah Potential difference dekat atas rendah Dekat bawah jadi tinggi Bila dekat bawah jadi tinggi Barulah ada IB IB kalau dia mengalir Dia akan bantu IC untuk complete the circuit Barulah lita ni akan hidup Ok barulah aircon akan menyala pada waktu panas Ringkas eh Kalau kalau kata tak faham juga Boleh rujuk cikgu So anything on this side eh, And this video uh, Yang mana-mana video pun You can always uh, apa? Double confirm dengan teacher awak Dengan cikgu awak Ataupun dengan saya sendiri lah Siapa yang pelajar saya tu Boleh lah jumpa saya Cikgu Cikgu terang apa ni Cikgu tak faham ah, uh, Mai jumpa saya Okay mungkin berdepan lain sikit Dia punya wavelength dia uh, Mungkin boleh Tembus lah kan Alright Nombor dua the type of transistor should be npn okay andy connected to the first uh point kita tadi bila ib <coughs> dalam keadaan gini dan kita letak npn maksudnya dalam keadaan forward bias so that we can have ic here and complete the <coughs> complete the circuit so in a way we can say that the npn <coughs> NPN transistor have a diode that is in forward bias uh, To the dry cell in the circuit For the dry cell ni <coughs> Sorry Dry cell ni negative dia kat sini kan Meaning that current out from here This is the IC coming out from here And it is always in forward bias Semuanya dalam keadaan forward bias Tak ada bertembung dengan uh, reverse bias lah So current can flow right, so the diode is in forward bias, always in a forward bias so that current can flow so the best uh, air conditioner is L yang terbaik adalah L lah, kalau kita rujuk sini, L dia ada perintang peker haba dekat P dan juga transistor NPN right, selesai nombor tujuh Mari kita tengok soalan nombor 8. Baik, untuk soalan nombor 8, diagram shows an image of Y mirror, uh, satu cermin, uh, nama dia Y mirror, uh, at the corner of the top of a shop for security to assist uh, a the shopkeeper to monitor the safety in his shop uh, tak kat penjuru kan Nah, tengok siapa yang uh, rembat rembat barang kan rembat rembat dekat kedai dia. Alright. Uh, so apakah fenomena yang terlibat dalam cermin? Sebut je cermin. Tak kisahlah cermin tu jenis apa. Ia adalah pantulan. Okay, cahaya tak boleh tembus kan cermin. Cahaya hanya boleh dipantulkan. Kalau lens baru refraction. Alright. Uh, diagram shows incomplete ray diagram of mirror. Y, C is the center of curvature and F is the focal point of the mirror of Y. Okey, lengkapkan uh, di uh, ray diagram. Right. So pertama awak kena tahu bahawa sifat cermin yang ditunjukkan iaitu cermin Y is a convex mirror, convex mirror. Sifatnya adalah to diverge. Cahap okay diverge the light meaning that dia tak jatuh atas titik fokus tidak difokuskan di atas titik fokus tetapi akan dicapahkan berdasarkan titik fokus apa maksud saya berdasarkan tu so cahaya yang datang sekarang ni parallel to the principal axis okay dan kena pada uh, kena pada the mirror here akan dicapahkan. Maksud capah adalah dia akan ke atas ni lah. Ke sini ke, ke sini ke, ni pun capah, sini pun capah, sini pun capah. So, ke arah manakah capahan tersebut okay, bergantung kepada kedudukan titik fokus. Bergantung pada kedudukan titik fokus. Apa maksud saya tu? Apa maksud saya bergantung kepada kedudukan titik fokus? Now, letak pembaris awak betul-betul pada titik F dan juga pada cahaya yang berhenti di sini pada garis panduan ni. Okey, betul-betul. Di belakang cermin kita akan buat garisan putus-putus sambungkan lurus eh putus-putus sehingga mana melintasi titik F. Kemudian di belakang depan anak panah, sorry. <coughs> di depan cermin kita akan buat solid line menandakan cahaya yang sebenar. Ni cahaya dia. <coughs> cahaya yang sedang dicapahkan. Okey, garisan putus-putus yang kita buat ni adalah garisan panduan. Uh, setinggi mana capahan tu berlaku bergantung pada titik F. Okey, straight line. Yang putus dengan solid ni straight line eh. Letak pembaris, lepas tu belah sini buat solid, belah sini buat dotted line. <coughs> Sorry. Next, neri kedua kita akan gunakan titik C. Sama juga, satu cahaya yang jatuh atas titik C akan dipantulkan semula. Kita ambil pembaris, kita letak dekat kepala objek ni dengan C. Di sebelah kiri kita buat solid line. Kemudian di sebelah kanan kita buat dotted line. Sehingga mana melintasi titik C yang saya ada miss sikit tu kan. Ada miss sikit. So now we have di interception persilangan antara dua uh, garisan yang kita dah buat which is here ok itulah persilangan dia and that signifies your image ok image uh, kita tengok ni dotted line dengan dotted line this is a virtual image eh, yang terbentuk di belakang cermin right itu cara lukis dia next <coughs> See the shopkeeper found out that it is difficult to observe the activity in his shop. Susah pula dia nak pantau eh. Suggest modification to the mirror based on the following aspect. Pertama, type of mirror. Of course kita akan pakai convex mirror. Convex mirror kan uh, cermin cembung, cermin cembung dia ada wide field of view. Ataupun wide field of vision And also produce upright image ha, Kita tak nak lah Nampak image tu tunggang terbalik dalam tu okay? ha, Maksudnya inverted image kan ha, Tiba pula tengok orang Terbalik dalam cermin tu ha, Kan susah nak pantau ha, Lebih mustahak lagi kita dapat Tengok satu Medan penglihatan yang luas ha, Maksudnya kita dapat tengok keseluruhan Dalam kedai tersebut Ok, nombor dua The radius of curvature must be big So that we produce magnified image Tak adalah image dalam cermin tu terlampau kecil Sebab kita tahu kan cermin cembung Walaupun dia ada wide field of vision Image dia kecil-kecil So untuk mengatasi image yang terlampau kecil tu Kita buat satu uh, cermin yang uh, radius of curvature nya big Okay Alright Kemudian yang ketiga is the diameter of course diameter kena juga besar supaya kita dapat lihat keseluruhan aktiviti yang berlaku dalam kedai wide field of vision atau wide field of view. Okey, selesai soalan nombor 8. Okey, untuk set Pahang ni saya akan teruskan bahagian B saya. Kali ini saya tak nak buat soalan 9, saya buat soalan 10. Sorry eh, saya terpaksa tinggal beberapa soalan uh, Kerana saya tak nak terlampau panjang lah Boleh saya cover negeri-negeri lain juga InsyaAllah So kalau saya tengok uh, Saya tengok saya dah pernah bincang Contohnya momentum tadi saya dah pernah bincang Saya skip lah eh Saya akan buat soalan-soalan yang saya rasakan lebih uh, Sesuai lah Okay Okay baik <tuh> Soalan nombor 10 pula Err uh, Diagram shows a model of compact fluorescent lamp CFL Kita highlight sini And a model of light emitting diode LED lamp So ada dua jenis lah sini kan And the specification for both lamp Alright So ada dua jenis lampu Yang pertama jenis CFL Dan yang kedua jenis LED Kemudian uh, dibandingkan uh, Kalau nak kita banding Tengok sikit lah Uh, dia punya kuasa the power for CFL is 24 watt uh, whereas the power for LED is 12 watt the voltage used is equally the same and the uh, luminous flux maksudnya cahaya yang dihasilkan lah, kekuatan cahaya yang dihasilkan adalah sama juga 1000 lumen alright, agak situ saja kita dapat kita dah boleh ada idea sikit lah eh. Jenis uh, lampu LED Memerlukan Hanya memerlukan 12W sahaja okay? Untuk menghasilkan uh, kadar kuasa cahaya yang Sama besar dengan CFL uh, Alright So dekat situ uh, uh, Kita nak Kita akan uh, diuji berdasarkan dua Dua perbandingan dekat situ lah okay. Alright Yang ni fluorescent lamp kan Kat, kat rumah Kampung-kampung Macam rumah saya pun Lampu-lampu yang biasa dia kan panel floor yang panjang tu kan ah ha, Yang tu panel floor biasa lah Ni compact Panel floor yang kecil sikit lah, Yang dia gulung-gulung ni Alright ah ha, Tapi Of the same uh, Principle lah Guna fluorescent juga kan ha, Guna gas lah kan Alright A What is the meaning of 200 volt 12 watt Mentioned in the product details, yang ni dipanggil uh, power rating eh. so maksud power rating ni adalah kita tengok bahagian power nya dulu so power dia berapa? 12 watt, kita akan tukar 12 watt ni kepada satu penyataan dalam terms tenaga dan masa, so macam mana kita dapat power power is equivalent to energy divide by time. So untuk dapat uh, 12 watt sebenarnya equal to 12 joule per 1 saat. Uh, there is the sentence yang kita akan guna. The lamp uses 12 joule energy per second. Uh, kita tukar dia dalam bentuk tenaga per saat sahaja. Okay, kalau nanti soalan keluar 50 watt awak tulislah lah 50 joule energy per second. Kalau 100 watt 100 joule energy per second Macam tu Right Dengan syarat Dengan syarat When it, when it is supplied with Apabila ianya dibekalkan dengan 240 volt potential difference Itu syarat dia Ok, kalau kita supply kurang dari 240 volt Maka tenaga yang dihasilkan per saat Ataupun power yang dihasilkan per uh, Power yang dihasilkan akan jadi lebih rendah Lagi rendah potential difference yang kita supply Lagi rendah power yang dihasilkan So, itu maksud uh, This is how you define a power rating uh, Ini dipanggil Power Power Rating Okay So, that is how Right, B The light Emitting diode LED lamp have become the choice of the consumers compared to the CFL because they are more energy efficient and cost effective. Okay explain how. Kenapa boleh LED ini lebih jimat tenaga dan juga lebih jimatkan kos. Right? So I'm going to show you the the answer scheme. Sebab saya nak type dengan ambil masa pula kan Saya tunjuk skema dia terus Hopefully awak boleh nampak eh Alright saya rasa boleh nampak tu Alright so this is the answer Number 1 Number 1 kejap pen pula Number 1 During the same period of use The LED lamp with a smaller power rating Use less electricity Ni point dia menggunakan lebih kecil nilai arus ataupun elektrik menggunakan elektrik dengan nilai yang lebih kecil ok but it produce the same brightness as the CFL lamp ini poin pertama lah awak boleh kata walaupun uh, menggunakan power yang kecil kalau kita rujuk rajah kan dia guna 12 watt je tapi menghasilkan suatu kuasa cahaya yang sama dengan CFL So kenapa kita nak pilih CFL? Baiklah kita pakai yang LED Lagi kecil power yang kita guna bermaksud lagi kecil electricity yang kita ambil So here next point Point number 3 This is number two point number three. The smaller consumption of electricity, meaning that we are reducing the cost of energy consumption. Ah, ha, lagi sedikit lah Uh, cost yang kita uh, gunakan sebab elektrisitinya rendah so meter kat depan rumah kita tu kan Kan dia tunjuk kilowatt hour uh, dia akan tunjukkan nilai kilowatt hour yang rendah sebab kita pakai alat elektrik yang powernya rendah so uh, number 4 so uh, The LED light produce greater light output energy than the heat energy. So yang ni tambahan eh untuk siapa yang tak tahu uh, the the pendar floor produce greater heat. Ni lampu macam ni dia hasilkan haba yang jauh lebih besar uh, berbanding dengan LED. Uh, lampu LED dia tak panas. Lampu pendar floor sedikit panas berbanding dengan LED. Okay. Kalau yang pakai tungsten yang warna oranye tu Lagi panas ha, Sebab tu kita letak dalam reban ayam kan Kita nak bagi ayam tu Ada rasa suam-suam sikit kan Udara yang panas sikit Supaya dia boleh mm, Mengeram Boleh Boleh mengeram telur dia lah ha, Boleh membiak dengan selesa Okay And next You can always uh, juga uh, Ceritakan in terms of The less heat energy produced by lady lamb than lamps the LED uh, bulbs are more efficient than CFL bulbs yang ni tak perlu pun tak apa kan sebab awak ulang balik kan right so boleh nyatakan seberapa banyak points yang awak rasakan perlu dan sesuai dan tepat tapi markah yang pemeriksa akan bagi hanyalah maksimum 4 markah sahaja so, yang ni kalau nak buat table pun boleh kalau nak buat dia dalam Uh, bentuk point form pun boleh ok alright habis untuk B C adalah soalan AC diagram shows a set of solar light emitting diode LED lamp ok uh, LED lamp digabung pula dengan solar panel ok alright a sheep farmer penternak biri-biri plan, plans to install solar LED lamp to light up his ship pen area at night uh, dia nak kandang dia tu cerah lah kan dia letak lampu LED alright so ada 4 model a b c d and then you need to choose one of it nak choose berdasarkan apa alright kita baca soalan uh, tu soalan tu cara awak mentafsir eh nak pilih macam mana pilih yang murah ke pilih yang tahan lama ke kita baca soalan So you are required to required to determine the model of solar LED light that can illuminate the entire area for a long period of time at night. Illuminate, maksudnya uh, menerangkan kawasan keseluruhan kawasan dalam satu jangka masa yang lama pada waktu malam. Ha, itu kehendak soalan tu. Study the specification and explain the suitability. Alright. So tengok balik table ni. Ha, boleh pause dulu. Siapa yang nak cuba jawab dulu Pause video ni Kemudian cuba rangkakan jawapan anda Sebelum saya bagi jawapan Alright So the answer will be Of course saya akan buka lagi skema ha, huh, nampak tak uh, Senang kan Tunjuk dalam table terus uh, Tak payah saya type-type lagi dah uh, Tapi saya akan explain pada awak Yang pertama kita akan pilih dari segi the capacity of battery Of course dalam soalan ni kita tengok capacity of battery dia ada bagi nilai pelajar-pelajar dia bagi 8000 mili ampere hour dia ada 5000 ada 10000 ada 50000 Adakah kita nak menulis jawapan anda dalam bentuk nombor tidak The answer shouldn't be shouldn't be in magnitude. Kita jangan tulis itu berapa nilai dia 8000. Katalah yang awak nak pilih tu B kan. Awak pun tulis kat, kat pilihan jawapan tu 5000 habis salah. So the answer should be in kata sifat eh comparative word ataupun bigger ke smaller ke longer ke shorter ke thinner ke thicker ke ah ha, yang itu. Tak boleh tulis nombor. Ingat tu, tak boleh tulis nombor besar atau kecil, panjang atau pendek, lebar atau nipis macam gitu. Right. So the answer is large, bigger ataupun big. Okay, kenapa kita nak ambil kapasiti paling besar? So that it can store more charger. Boleh simpan banyak charge supaya boleh menghasilkan arus yang lebih banyak. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, Is the orientation Adakah nak mengadap matahari Facing the sun Or facing Sorry Facing the sun at noon Or facing the sun in the morning Okay, uh, Ada juga facing the sun in the afternoon uh, Mana satu so, The answer is Facing the sun at noon Pada waktu tengah hari Di uh, solar panel Mengadap matahari Supaya dapat menghasil uh, Dapat mengutip ataupun menerima cahaya dengan very high intensity. Ha, kalau tak mengadap, mengadap waktu pagi buat apa? Ada waktu pagi. Ha, waktu pagi mengadap buat apa? Pagi cahaya tak tinggi intensity dia. Eh? Ha, so tak berapa nak panas. Eh. Bila tak berapa nak panas, jumlah electricity yang kita hasilkan juga kecil. So mau tengah-tengah hari tu dalam pukul 11, 12, 1 tu ha, Uh, menghadap matahari. Sebab tu kita tengok solar panel yang ada atas bumbung dia ada sikit kecondongan eh. Dan kecondongan itu adalah kecondongan berdasarkan kedudukan matahari pada waktu tengah hari. Alright. Ketiga, power rating. Okay, ketiga adalah in terms of power rating, kita nak besar ke nak kecil? Sekali lagi pelajar-pelajar, soalan cuba perangka awak dengan nombor Tolonglah belajar Siapa-siapa yang tengok Yang mana yang ada tengok video ni sekarang Kalau dah Tengok video ni Tolong jangan Nervous dalam exam Sampai awak tertulis nombor Jangan tulis nombor Besar kecil Panjang pendek Tebal nipis Okay Sifat Sifat dia So yang ni besar atau kecil lah So kita nak ambil Power rating yang paling besar supaya kita hasilkan tenaga yang lebih banyak. Tenaga apa? Tenaga cahaya. Okey, kita tak nak suatu kalau macam tadi kan kita pilih power rating rendah supaya kita dapat guna elektrisiti yang lebih kecil untuk jimat. Tadi kita punya tackle issue adalah jimat. Sekarang ni <coughs> dalam soalan esei ni tak ada pula mention pasal jimat uh, Cuma kita nak fokus kepada menghasilkan cahaya yang lebih banyak So kalau cahaya lebih banyak mestilah power yang lebih tinggi Okay Next and the last one is the light emitting diode LED lamp size Ah uh, Dia punya size dia so, Sekali lagi pelajar-pelajar tiga kali ni Dia bagi dimension dekat awak Kan area ni Area Adakah awak nak tulis nombor Atau awak nak tulis kata sifat So answernya Mestilah kata sifat Mestilah besar atau kecil lah eh So jawapannya Mesti besar Large So that the light can be spread more Spreading the light to wider area Kan kita nak cerahkan Keseluruhan kandang tu uh, Kalau kita pakai lampu kecil uh, Mana nak dapat kan Tak dapatlah nak kita cerahkan Keadaan kandang tu So daripada semua ciri yang awak dah pilih tadi, awak akan uh, sums up that you are now choosing D because okay? because it have large capacity of battery, it face the sun facing the sun at noon, it have high power rating and big size or large size of LED lamp. Tulis kat sini. Ah ha, dalam skema ni saya faham lah kenapa dia tak tulis sebab sebenarnya markah nombor 1, nombor 3, nombor 4 eh sorry, nombor 3, nombor 5 nombor 5, nombor 7 7 8 9. Oh nombor 7 adalah merangkumi markah ke-10. Ini eh, siapa yang eh uh, pernah dengar pasal eh uh, teknik menjawab esei eh Uh, awak kan awak familiar lah kenapa dia tak tulis kat situ tapi <coughs> why not kan kalau awak tulis pun tak ada masalah awak nyatakan balik ciri-cirinya tanpa alasan uh, tak payah tulis alasan lah awak buat koma-koma-koma macam mana saya sebutkan tadi je alright itu teknik menjawab kan tak payahlah kita pergi ke situ terlalu lama eh last one untuk soalan D a fluorescent lamp is labeled as such ni power rating uh, power rating <coughs> alright uh, A calculate the current flowing through the lamp when the light when the lamp light up with normal brightness ok current current is I macam mana kita nak cari I apa maklumat kita ada kita ada maklumat power P and kita ada potential difference V and that shows you yang awak boleh guna formula P equals to IV. Okey, untuk cari uh, current is power a uh, power divide by V potential difference. So power 32, potential difference 240. Okey. So 32 bahagi 240 you get 0. 1333 ampere Alright And number 2 Electrical energy Kita akan pakai formula E equals to PT Which is the power here is the T2 Okay Times the time Time mesti dalam saat eh 3 jam eh 3 jam 3 hours So 3 jam Kita tukar kepada saat darab 60 Darab lagi 60 <coughs> So here 32 times 3 times 60 times 60 you get 3, 4, 5, 6 Oh cantik nombor 0, 0 joule Tapi soalan minta dalam kilo joule Maksudnya kena bahagi 1000 Bahagi 1000 1, 2, 3 kat situ So dapat 3, 4, 5 perpuluhan 6 kilo joule So that's it untuk Pahang Kertas 2 dua. Kita jumpa lagi insya-Allah dalam video yang seterusnya. Terima kasih kerana telah terus menyokong, teruskan share, teruskan like. Okey, bagi tahu kawan-kawan boleh forward dekat kawan-kawan video ni eh supaya semua dapat manfaat. Terima kasih. Jumpa lagi. Assalamualaikum.